Presiden Kesatuan Olahraga Malaysia KOM Datuk Karim Ibrahim optimis skuad olahraga negara mampu muncul juara keseluruhan dalam temasya Sukan SEA 2017 di Kuala Lumpur dan Santa Monica Amerika Syarikat bakal jadi venue latihan skuad olahraga negara. Skuad olahraga negara merekodkan pencapaian terburuk sepanjang pelibatan dalam temasya Sukan SEA apabila hanya membawa pulang 3 pingat emas, 2 perak dan 9 gangsa dari temasya Sukan SEA Singapura 2015 daripada 24 acara yang dipertandingkan. We want to be an overall champion and minister has placed is confident that we have to do better because we are the one who have more number of medal to be collected in the SEA game, so that will help us to become an overall champion. Justru untuk merealisasikan sasaran berkenaan, katanya skuad olahraga negara akan dihantar ke Santa Monica Amerika Syarikat bagi menjalani latihan di sana. Encik Zainal Abbas dari Kementerian Pelajaran and buat masa sekarang ini mereka telah melawat selama 4 hari. Mereka akan kembali ke tanah air, tidak mereka melawat ke USA untuk menentukan latihan di USA dijalankan di Santa Monica Club. Selain itu, beliau juga berharap agar kesemua atlet yang bakal dipilih kelak tidak mengalami sebarang masalah kecederaan yang boleh mengganggu latihan mereka.